Moglau. Kana de kuncalan bentu 6. Number 1 bentu di 2. Kapten Wood di 3. Cabu-cabu di 4. Rului-rului di 5. Di kopai 3 kuncalan bentu 6. Number 1 bentu di 2. Kapten Wood di 3. Cabu-cabu di 4. Pon-plom di 5. Di kopai 2 ออก tak terung. คุณจรัญยังคงเป็นตัวนำอยู่ขณะนี้คุณจรัญเป็นตัวนำดาวพวันเริ่มแรงทางนอกขึ้นมาแล้วคู่กับคุณจรัญพร้อมด้วยโมเมนต์ที่เธอเป็นตัวหนึ่ง มาออกแล้ว Kana de kuncalan bentu 6. Number 1 bentu di 2. Kapten Wood di 3. Cabu-cabu di 4. Rului-rului di 5. Di kopai 3 kuncalan bentu 6. Number 1 bentu di 2. Kapten Wood di 3. Cabu-cabu di 4. Pon-plom di 5. Di kopai 2 ออก tak terung. Kuncalan yang kong bentu 6 yu. Kana ni kuncalan bentu 6 dan pawan lom lang thang no kun ma leo. Kana ni kuncalan bentu 6 dan pawan lom lang thang no kun ma leo. Kana ni dan pawan lom lang thang no kun ma leo. Kua kuncalan. พร้อมด้วยโมเมนต์ที่เธอเป็นตัวหนึ่ง